Bismillahirrahmanirrahim. Kala puji bagi Allah. Tuhan seru sekalian alam. Selawat dan salam bagi junjungan besar kita. Allah Allah alaih wasalam serta ahli keluarga dan Tuan-tuan pengurusi majlis, def-def kehormat, tuan-tuan, saudara-saudari yang dihormat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi saya ucapkan. Bagi pihak Angkatan Amanah Merdeka Malaysia. Pecinta saya mengalu-alukan kehadiran saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan sekalian ke forum sejauh mana anda memahami hudud dan di kesempatan ini saya rakamkan berbanyak-banyak terima kasih yang tidak terhingga di atas kesudian Yang bahagia Sahibul Samaha Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin Mufti Negeri Perlis Yang bahagia Profesor Datuk Dr. Syad Salim Faruqi Penasihat Undang-Undang UITM Dan yang bahagia Profesor Dr. Ahmad Fauzi Abdul Hamid Pensyarah Sains Politik Tematp University Science Malaysia menerima undangan kami menjadi ahli panel. Alhamdulillah saya bersyukur dan rasa amat bertuah kerana dapat bersama tiga orang tokoh yang mempunyai kepakaran tersendiri di bidang undang-undang Islam. Saya yakin pandangan mereka akan memanfaatkan Para hadirin sekalian dan juga orang ramai amnya. Forum ini diadakan dengan tujuan mewujudkan peluang untuk memberi pandangan mengenai rang undang-undang Mahkamah Syariah bidang kuasa jenayah pindaan 2016 yang dikenal umum sebagai RUU 355 ia telah dibentang di dewan rakyat pada 26 hari bulan Mei 2016 dan dijadual untuk perbahasan sedikit masa lagi RUU 355 ini bertujuan untuk meminda akta 355 iaitu akta mahkamah syariah bidang kuasa jenayah 1965 kita juga sedia maklum bahawa tidak timbul apa-apa masalah ketika akta 355 diperkenalkan pada tahun 1965 sekarang ini kita diberitahu ramai orang bukan Islam dan juga Islam bimbang terhadap RUU 355 oleh kerana kebimbangan mereka terhadap hukum hudud walaupun Akta 355 yang hendak dipinda itu tidak ada kena-mengena dengan hudud. Ringkasnya, Akta 355 memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah Negeri untuk mengadili orang Islam yang terlibat dengan kesalahan agama. Ia boleh menjatuhkan hukuman tidak melebihi penjara tiga tahun atau denda tidak melebihi lima ribu ringgit atau sebatan tidak melebihi enam kali atau apa-apa gabungan hukuman tersebut. Kita juga tidak harus lupa bahawa mahkamah syariah hanyalah untuk perbicaraan orang Islam. Ini cadangan pindaan RUU 355 bertujuan untuk mengubah dan menambah had hukuman maksimum akta tersebut menjadi 30 tahun penjara atau 100 ribu ringgit denda atau 100 kali sebatan atau apa-apa gabungan hukuman tersebut bagi kesalahan agama. Kuasa ini tidak termasuk menjatuhkan hukuman gantung sampai mati. Apapun, Seorang fellow kanan dan pakar Perlembagaan dan Syariah Institut Kefahaman Islam Malaysia ataupun IKIM ada memberi pendapat di laman media sosial bahawa RUU355 bukannya hukum Islam yang mengikut Quran dan Sunnah 100%. Beliau yang juga ahli jawatankuasa teknikal draft pindaan Akta 355 menerangkan terdapat cadangan hukuman yang tiada kaitan dengan kesalahan syariah seperti mengajar atau memberi ceramah mengenai Islam tanpa tauliah dan tidak mendaftar pernikahan di luar negara. Di samping itu, hukum hudud memerlukan empat orang soleh sebagai saksi dalam perbicaraan sesetengah jenayah syariah. Ini bermakna saksi itu semestinya terdiri daripada mereka yang tidak tinggal amalan fardu ain di samping patuh kepada apa yang dikehendaki oleh fardu kifayah. Persoalannya ialah siapakah akan memperaku kepada hakim syariah bahawa saksi yang dikemukakan memenuhi syarat. Merumitkan lagi ialah siapakah dapat memastikan pemilih saksi berkelayakan dari segi syarat. Ada juga orang yang memberi pandangan kepada saya betapa sukarnya penggubalan undang-undang berkaitan dengan kepercayaan. Persoalannya yang timbul ialah bagaimanakah caranya untuk merumus kepercayaan dengan tepat. Lebih merumitkan lagi, ialah orang bukan penganut, mungkin tidak faham kenapa perlu ada undang-undang untuk mengawal kepercayaan. Adalah diharapkan agar forum ini dapat memberi pencerahan melalui penyampaian maklumat mengenai apakah dia RUU 355 dan apakah kaitan hukum hudud dengan sistem perundangan sekular yang ada sekarang Tidak dapat dinafikan bahawa sehingga kini masih tiada perbincangan non-partisan secara terbuka mengenai cadangan kenaikan hukuman jenayah syariah yang mendadak itu Di samping itu ramai orang memberitahu saya mengenai terdapatnya rasa curiga mengenai dua sistem undang-undang jenayah berbeza yang dilaksanakan selari. Ini disebabkan kemungkinan berlakunya penghukuman berbeza di bawah kedua-dua sistem tersebut mengenai satu jenayah yang sama. Saya juga difahamkan ramai di kalangan bukan Islam yang curiga akan maksud sebenar pindaan ini. Sekiranya tidak ditangani dengan betul, ia mungkin menimbulkan kesan buruk terhadap perpaduan. RUU 355 ini juga menimbulkan kegelisahan kerana seperti yang telah disebut, peruntukan hukuman maksimum bagi sesetengah jenayah adalah lebih tinggi daripada apa yang diperuntukkan oleh mahkamah sekular bagi jenayah yang sama. Maka itu tidak dapat dinafikan kemungkinan timbulnya penghukuman berbeza-beza oleh dua sistem penghakiman berbeza ini. Di samping itu, penghukuman berbeza-beza ini menyalahi peruntukan perlembagaan yang menjamin kesemerataan rakyat di sisi undang-undang mengikut perkara 8.1 perlembagaan persekutuan Malaysia semua orang adalah sama rata di sisi undang-undang dan berhak mendapat perlindungan yang sama rata di sisi undang-undang beberapa orang peguam yang pakar di bidang undang-undang perlembagaan ada menyatakan kepada saya bahawa Cadangan pindaan Akta 355 ini menyalahi perlembagaan. Mereka berhujah bahawa di bawah perlembagaan Malaysia, raja-raja mempunyai kuasa mutlak dalam hal agama Islam. Ini bersandarkan kepada hakikat bahawa baginda sekalian adalah ketua agama Islam tiap-tiap negeri. Kedudukan ini diiktiraf oleh kuasa kolonial dan ia dimaktubkan di dalam perlembagaan sejak kita merdeka. Barang diingat bahawa raja-raja Melayu merupakan salah satu pihak berkepentingan yang terbabit secara langsung dengan rundingan kemerdekaan dan penggubalan serta penerimaan perlembagaan negara. Hakikat bahawa raja-raja berkuasa mutlak dalam hal agama Islam menimbulkan persoalan, apakah Baginda sekalian telah dimaklum mengenai RUU 355 dan memperkenan ia dibawa ke parlimen. Kuasa ini tidak boleh dipandang ringan kerana raja merupakan khalifah Allah terulung dan dari segi prinsip perbuatan menyisih baginda mewajari tindakan setimpal jika dianggap perlu. Ini bermakna pihak lain. Dan ini termasuklah ahli parlimen serta ahli Dewan Undangan Negeri. Tidak, beri, tidak diberi hak untuk membuat keputusan mengenai agama Islam. Ini juga bermakna bahawa hanya raja-raja berhak untuk menggubal atau meminda akta dan undang-undang Islam. Sekiranya raja-raja berhajat demikian, cara berperlembagaan menetapkan keputusan mengenainya dibuat melalui majlis ugama yang bertanggungjawab terus kepada raja-raja. Keputusan ini kemudiannya hendaklah diketengahkan ke parlimen atau Dewan Undangan Negeri ataupun kedua-duanya sekali dikendaki dari segi undang-undang untuk penggubalan atau pemindaan. Ada juga peguam yang pakar di bidang perlembagaan berpendapat cadangan pindaan RUU 355 meletakkan ahli parlimen di dalam keadaan serba salah yang boleh diimpamakan sebagai ditelang mati mak di mati bapa. Ini kerana mereka telah mengangkat sumpah jawatan yang menyerupai sumpah laknat untuk menjunjung dan mempertahankan keluhuran perlembagaan persoalan yang timbul ialah apakah mereka akan menyokong RUU 355 ataupun apakah mereka akan menurut suara hati dan menolaknya demi mempertahankan perlembagaan yang bercorak sekular yang mereka telah bersumpah untuk mempertahankan pandangan sebeginilah meyakinkan bahawa forum ini penting dan tepat sekali diadakan kini ia boleh bertindak sebagai pengantara bagi pengumpulan pandangan pihak awam yang berbagai dan berbeza mengenai perkara hangat ini. Ia sekaligus memberi jalan toh hormat dan baik kepada pihak berkenaan untuk bertindak balas dan memaklumkan dengan cara terbuka akan tujuan sebenar di sebalik cadangan pindaan tersebut. Pendekatan ini merupakan sebaik-baik cara untuk menenangkan keraguan dan prasangka sesetengah pihak terhadap RUU 355. Ia pasti dapat menenangkan kegelisahan Sabah dan Sarawak yang masih curiga terhadap langkah pemindaan ini. Saya difahamkan kedua-dua wilayah itu tetap dengan pendapat bahawa ia adalah permulaan terhadap pelaksanaan undang-undang jenayah syariah yang merangkumi hudud ke seluruh negara. Jaminan hukum hudud tidak akan dikenakan ke atas mereka tidak memberi ketenangan dan keyakinan. Sekiranya pelaksanaannya diteruskan juga ia boleh mengancam perpaduan antara kaum berlainan agama. Ini boleh menimbulkan ketidakstabilan politik yang boleh memberi kesan buruk kepada prestasi ekonomi. Ini bukannya apa yang dikenaki Islam. Di sebaliknya, masyarakat Islam amnya memandang pelaksanaan hudud dengan pendekatan berbeza. Kebanyakan mereka menyoal kenapa cadangan pelaksanaan undang-undang syariah dan hukum hudud tidak merakumi semua kaum. Kenapakah cadangannya hanya di kalangan satu kaum atau penganut satu agama sahaja walhal ia undang-undang Tuhan kenapa mereka keadaan ini bermakna akta 355 membeza-bezakan di antara Islam dan bukan Islam dalam pelaksanaannya sekiranya hujah ini diterima maka timbul soalan tidakkah seharusnya perlembagaan kita ditukarkan kepada perlembagaan berdasarkan Quran dan Sunnah. Tindakan sebegini boleh menghapuskan kekeliruan yang mungkin timbul sekiranya terdapat sistem undang-undang berbeza-beza berlandaskan dua prinsip berlainan. Pun begitu, pendapat ini amat sukar untuk dilaksanakan kerana seperti yang telah dinyatakan, pentadbiran agama Islam adalah hak mutlak raja dan terletak di bawah bidang kuasa negeri. Apa yang menyulitkan lagi ialah terdapatnya wilayah yang menentang pelaksanaan undang-undang syariah dan hudud kerana Islam atau mana-mana agama jua tidak diperuntukkan di dalam perlembagaannya. Apa juga yang berpendapat bahawa akta 355 ini cuma merupakan suatu akta pembolehan ataupun an enabling act bagi memastikan peruntukan hukuman jenayah yang terkandung di dalam enactment berkaitan hukum hudud di peringkat negeri tidak bercanggah dengan peruntukan hukuman jenayah di peringkat persekutuan satu kemungkinan boleh yang boleh timbul ialah wujudnya perbezaan dari negeri ke negeri dalam penghukuman bagi jenayah yang sama perkara ini tidak mustahil saya diberitahu oleh mereka yang arif dalam hal ini sekarang terdapat perbezaan tersebut di kalangan negara-negara yang melaksanakan hukum hudud ia disebabkan perbezaan mengenai pelaksanaannya oleh mazhab berlainan tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sekalian ada satu pandangan mengenai hukum hudud yang banyak diperkatakan oleh orang ramai saya ingin kemukakan untuk renungan bersama ia terkandung di dalam soalan apakah keadaan ekonomi dan sosial kini sesuai untuk pelaksanaannya pihak yang berpandangan begini berpendapat bahawa kedudukan sosioekonomi merupakan satu-satunya faktor utama dalam menentukan keadilan sosial oleh itu ia harus diambil kira dalam memperkenalkan hukum hudud. Di samping itu mereka berkata Islam mementingkan kedudukan sosio-ekonomi umat. Mereka menyambung hujah dengan berkata sekiranya kedudukan sosio-ekonomi tidak perlu dijadikan perhitungan dalam melaksanakan hukum hudud, kenapa ia tidak dilaksanakan sebelum ini ataupun selepas ini. Yang demikian ada baiknya jikalau kita berhenti sejenak dan renung serta fikir kembali apakah masanya sesuai untuk kita teruskan tindakan ini. Barang diingat bahawa sebagai khalifah Allah di buminya, kita dikenaki mengembangkan Islam dengan apa jua cara. Jika cara yang dianggap akan memberi ganjaran dan pulangan politik hebat dipenuhi dengan rintangan dan memudaratkan, saya kira kita berkewajipan untuk menyemarakkan Islam dengan cara yang lebih disenangi. Ada sesetengah orang berpandangan adalah lebih bermanfaat Islam disebar secara lembut untuk menjinakkan saudara bukan Islam kita kepada sifat dan ciri kemanusiaan sejagat Islam. Mereka bertanya, tidakkah menjadi tugas kita untuk memujuk dan memimpin serta membantu mereka kembali ke jalan lurus. Tidakkah ini caranya bagi kita menjalinkan setia kawan dan silaturrahim demi merapatkan mereka kepada Islam dan bukannya menyisihkan mereka? Semoga forum ini dapat menghalusi sedikit sebanyak apa yang telah dikemukakan yang terdiri daripada pandangan mengenai hudud yang disampaikan kepada saya oleh pelbagai pihak dan orang perseorangan. Akhir kata saya ucapkan syabas dan tahniah kepada jawatankuasa pengelola di atas kegigihannya menjayakan forum ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته